Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua sahabat yang saya kasih sekalian. Alright, hari ini saya nak share bagaimana anda perlu tackle masalah sekiranya anda memang betul-betul menggunakan data yang banyak. Okey, sekiranya anda punya social dan video punya kuota dan high speed punya kuota dah habis. So, apa yang anda perlu lakukan is anda perlu beli booster plan. Booster plan tu maksudnya kita tambah social dan videonya punya kuota tu. Kita tambah kuota dia dengan beli booster plan. So, tak perlu dah anda nak beli lagi plan TDS50. Tak perlu. Jadi, hanya perlu tambah saja. Mungkin macam contoh, ada sesuatu contoh kita cuti panjang tapi kita menggunakan data yang banyak. Jadi, kita hanya perlu beli saja booster plan ni. So, pergi ke MyWow app, log in. Nampak, pergi ke usage. Okay, usage yang ada kedua bawah ni, usage. Member usage, tekan bagian usage tu, dia akan keluar paparan yang ni. So dekat plan, dia kat sini akan tunjuklah anda punya plan sekarang yang ada hidup sekarang, plan yang mana. So macam sekarang biasanya kita pakai plan TDS50 lah. Okey, so dia akan tunjuk expired date. Saya sekarang 9 bulan April 2020. So anda punya date bila habis anda perlu pantau juga. Sekiranya jauh lagi, lama lagi, anda pun boleh beli dah jimat, anda boleh beli booster plan. Tekan booster plan. Alright, dia akan tambah anda punya high speed internet. Okay, high speed internet, minta maaf. Bukan social video, tapi dia akan tambah high speed internet anda. So, dia apabila anda tambah high speed internet anda, maka anda boleh tengok Facebook, tengok YouTube, semua macam biasa lah. So, anda boleh beli 15GB ataupun 20GB. Bila anda nak beli, pastikan anda dah top up, siap-siap. Lepas tu, anda tekan klik here to subscribe. Lepas tu, settle. Alright, itu saja. Saya harap video ni membantu.